everyone, welcome back to my channel. Okay, I nak tunjuk kereta ni yang baru habis. Video sebelum ni semua terdelete eh. I don't know what's wrong with my phone. Tiba-tiba dia crash, dia set factory reset. So all my WhatsApp, my photos, videos, everything gone. Okay, but I think I backed up in Google Drive because biasanya I akan backup dekat Google Drive lah sebab I know this type of things will happen just in case. So nanti I kena tengok drive lah. Kalau ada gambar, it's lucky for me lah. Kalau video tak ada pun tak apa, I can show you the progress pictures dan bagainya lah. Okay, so kereta ni, let's start. Okay, head unit dululah. Setakat ni pakai standard dulu. So initially customer supply saya head unit Nakamichi, high res player lah, 5730 I think, tak silap saya model number. But unfortunately dia dapat faulty unit. So faulty unit, tak boleh pakai. Player boleh function tapi tak ada audio output. Okay, so customer abaikan benda tu. Dia nak upgrade TI CC3. Head unit lah, biasalah. Okay, sekarang kita tak pakai head unit langsung. Okay, but it's dia macam independent lah. Dia running independent sebab Kappa K4 punya amplifier ni dia dah bluetooth. Okay, so kita boleh pakai bluetooth amplifier untuk play lagu sementara lah. Sementara kita tunggu player ni sampai. Okay, so yeah. Dan juga dekat sini, I tak tahu you orang nampak ke tidak. Ini on flash. Okay, there is a switch. Okay, untuk on off. So kalau saya tekan ni, dia off. Kalau saya tekan balik, dia on. Okay, ni saja je lah. Sebab ada masa lebih, so I buat benda ni lah. Okay, so kita pergi ke depan fuse pula. Okay. Wow, makin gemuk lah. Dah semak lah bising tu. Okay, so hey boy. Okay. Jangan risau eh, kawan-kawan Melayu saya. Masa saya kerja, saya takkan biar anjing saya datang ke kereta. Saya tahulah dia apa harap dari segi agama kan. So, I pun faham lah. Okay, so alright. Ini fuse dia. So, running on two fuse. Sebab satu untuk amplifier 4 channel. Satu untuk underseat subwoofer lah. Okay. Nicely braided. Hitch ring. Double layer, so dia takkan keluar lah. Okay, nak tukar bateri pun senang. Just tanggalkan ni je, dia akan keluar. Okay, tak perlu tanggalkan penuh pun. Separuh pun dah cukup, dah boleh keluar. And yeah, that's the fuse side. Wayar masuk dalam dekat grommet tu, grommet firewall. Okay, so initially plan saya nak pakai benda ni, which is this. But I punya yang I receive ni, dia faulty juga. I tak tahulah, banyak dugaan lah kereta ni. Ini dah rosak, so dia tak boleh screw. So I kena return back to my supplier. Tapi sekarang yalah, raya kan. Postage semua memang tak laku lah, memang lambat. So I terpaksa buat macam ni. Okay, I terpaksa buat macam ni lah. Alright, so what's next? Kita pergi dekat, sekejap, I off this thing lah. Semak bising. Okay, pintu. Tak nampak apa pun. Just heavily soundproof. Saya akan tunjuk gambar lah kalau ada. Penuh eh. Pintu ni penuh soundproofing. I pakai 4 layer untuk pintu ni. 2 dalam, 2 luar. Okay, sama. Semua pintu pun sama. Memang batu lah boleh cakap. Boleh dikatakan kategori batu. Memang solid. Kena jugalah sebab speaker ni very powerful speaker. So dia akan rattle. Okay, floor soundproofing. Yes, itu wajib lah. Selain daripada itu, yeah, I boleh tunjuk under seat sebab sekarang I kena rewire balik. Setakat ni okay. So ni under seat dia. Okay, ni I letak plywood kat bawah sebab Myvi punya ni tak cukup untuk masuk underseat subwoofer ni. So, I terpaksa letak
baffle lah. So baffle dia ada chamfer kat bawah. So I boleh nyorokkan wayar kat bawah ni lah. Nak keluar kamu boleh. So macam ni lah. So I dah nyorokkan dalam. So tak nampak lah ada wiring kat bawah tu. And yeah, power. And this is ground. This is power. Remote line. Ni. Dan RCA. Okay. Grounding point I buat dekat sini. Dekat tepi ni. Ya, I zoom. Okay. Dah gosok. Bare metal eh. Grounding. Point 0.0 reading eh. Untuk grounding. So, memang grounding dia memang padu lah. Memang kena lah. Okay. So, yeah. Speaker pintu. Kapas series. Okay. Alright. Dua-dua kapas series. So, dekat sana ada seat. I kena keluarkan seat lah. So, korang boleh tengok. Okay. Seat dah buka eh. Okay. Seat dah buka. Sekarang I boleh tengok lah. Okay. So, this is the amplifier that I buat lah. Okay. Yeah. Infinity Kappa K4 amplifier. Yeah. Fully running passive lah. So, bukan active. So, tak ada DSP dan bagainya. Simple design, simple setup lah. I tak nak buat show off sangat lah. Walaupun cara simple saya pun macam show off sikit, tapi bukannya nampak pun kan. Tapi itu kepuasan saya lah masa saya buat amp rack. So paling penting wiring kena betul-betul tune lah. So tak ada benda yang longgar dan bagainya. Semua dah wrap, heat shrink, wire terminals. Okay, bukan main sumbat je lah wire. Semua pakai wire terminal. Yeah, wire braid. Semua dah braiding, heat shrink. Okay, ini crossover dia. So, main input dari amp untuk front channel masuk ke crossover. Dari crossover dia pergi ke woofer. And then pergi ke tweeter lah. Semua wire braided sampai atas. Yeah. And also, I bagi space kat bawah ni. So, ada wire boleh lalu kat bawah. Dan juga amplifier kena bernafas eh. Kalau kita dah letak kat bawah, so tak ada circulation angin dekat bawah. So, amp cepat panas. So, itu kena consider lah. Okay, ini tak tahu boleh nampak ke tidak. Okay, so dia macam ada spacer lah. Ada macam satu less than an inch gap. So just nice for air circulation. Naik turun lah. Naik turun pula. Circulation lah, air circulation lah basically. So yeah, that is the system all about. Senang je, settle. Benda simple je, bukan mahal mana pun. Tapi okay lah. Untuk daily drive, I would be happy with this type of system lah. So yeah, kejap lagi kita akan sembang dengan owner. So player baru tak sampai lagi. So mungkin lepas player baru sampai, I akan update lah. Okay, kita sudah install. Ni apa bang? TI's eh? Ni TI lah, nak kameci, tak boleh pakai lah. Buat apa dengan player tu? Nak jual? Itu kalau boleh return, nak return balik lah. Tu lah RM2,500. Tak berbaloi. Mana tahu simpan lah, boleh masuk kereta lain. Itulah hati lah. Lepas ni yang berasal daripada kereta ni saya nak pasang balik lah. Pasang balik lah. Betul. Tapi saya puas hati lah dengan sound ni. Tak sia-sia lah. Buat dekat Penang, habis RM6,000. Memang saya tak puas hati. Saya tanggup burn duit. Saya up lagi sekali lah. Tak apa bang. Anggap. Saya nak puas hati je. Anggap tu sebagai apa, pengajaran lah. Macam tu hari saya cakap kan. Tapi itulah. Tapi okey lah. Ini kalau balik kampung tak ngantuk ni. Okey lah. Okey lah. Overall, puas eh. Puas hati bang. Apa yang, tapi lepas ni saya boleh upgrade kan? Boleh, tak ada masalah. Kan? Boleh. Tak payah tukar banyak barang lah. Kalau nak upgrade next pun, DSP lah kot. DSP? DSP. Masuk DSP pula. Tapi kena ada ni kan, mid-region. Apa dia? Ah, kalau ada mid range bagus lah. Yeah. Okay, yeah. Next tengok buat custom lah. Ini. Custom pillar lah. Okay. Lagi sedap sikit. Macam. Tapi padu lah yang bos cakap TI's ni. TI's ni okay kan? Saya suruh cari terus tu. Direct kedai terus. Antara Android yang paling stable dan banyak features dia lah. Okay. Oh ni. TI's banyak features dia. Okay. Tapi saya pun tak berapa mahir lah sebab saya pun jarang usaha Android ni, tapi saya tengok review dia, dia punya UI pun memang smooth tau. Ah, betul. Memang dia memang very smooth.
nantilah lantak kau ni. Memang smooth, lembut. Tak, yeah. Saya pernah pakai Android yang bawah 500 ke bawah ni kan. Oh, dia punya lag ah. Lag kan. Ha, lag. Ni tak lag. Ni berapa gig ni? 6 gig. Oi, bah. Nak kami cip pagi. Wish, banyak ni. Tapi yang dekat itu hari yang saya beli kat Penang tu 1000 dekat 1400 lah. Uh-huh. Dalam dia keluar saya bagi adik saya. Saya lebih baik pakai yang asal kereta. Asal, yalah. Tapi okeylah sekarang semua sudah settle lah. Tu saya lega. Berhenti 3 hari eh. 3 hari ah. Padu ah. Kalau semalam player dah okey, semalam dah boleh siap dah. Nah, itu lah. Cuma tu player yang kacau sebenarnya. Apalah, nanti player ni saya ni ah. Nanti nak pasang sekali dengan itulah. Boleh. Eh? Boleh. Berhati bos. Apa nanti saya itulah cousin saya pun dah tahu kat mana nak buat. Okeylah. Kita boleh lah, kita boleh buat terus-terusan. Boleh recommend lah dengan member yang lain. So okey, harga pun harga patutan lah. Patutan eh. Ya tak, yang penting saya puati je. Puati, itu je. Harga nombor 2 bang. Harga nombor 2 eh. Aduh, kalau ini saya... kalau harga murah. Kalau saya dapat customer macam you banyak ah. Weh, memang kaya lah. Tak apa, saya puati lah. Tengok you buat wiring pun memang puati lah. Ya, sebenarnya wiring yang sangat penting. Wiring oh, dengan... Tapi you tengok you wiring itu hari macam mana? I tak nak komen lah. Tak payah lah. Tapi bagus lah you. Rezeki masing-masing. Ah, betul lah. Betul lah. Tapi dia punya brand apa? Subwoofer tu saya tak tahulah. Saya pun tak pernah dengar brand apa tu. Berat tu kan? Berat. Dia punya brand. Tapi dia punya coil dia kecil. So dia macam kalau you buat kuat pun dia macam berdengung tu. Dong. Itu tak sedap tu. M pun sama juga. Ini subwoofer ni, dia tengok bass dia kuat pun dia natural. Ah, betul. Dia tak rasa macam Over sangat. Biasa selalu dengar kan. Macam ni lah. Macam smooth sikit lah tu kan. I recommend Infinity ni memang. Saya hampir-hampir nak to order dalam Shopee tu. Lepas tu you cakap apa tu. Oh yelah. You bagi tahu kan. Itu rezeki saya lah. Itu saya tak nak fikir. Yelah. Yang penting puati lah. Puati lah, itu je lah. Okay bos, okay, terima kasih okay. Eh. Okay, sama. Okay guys, thank you for watching and see you guys in the next video.